Kerajaan akan meneliti dan mengubah suai semula bajet 2023. Perdana Menteri berkata proses tersebut akan dilakukan dengan mengambil kira pandangan pihak Kementerian Kewangan serta Kabinet Kerajaan Perpaduan yang baru. Saya fikir sebahagian besar itu boleh diterima. Ada orang buat andaian bahawa kita menentang semua, tidak. Apa cadangan yang baik itu kita boleh teruskan, tetapi tentu kita beri ruang kepada jemaah menteri, pertama Kementerian Kewangan, keduanya jemaah menteri untuk memberikan input mereka apa yang boleh diubah suai dan diperbaiki.